Perkembangan siasatan kes penipuan pekerjaan 40 rakyat Sarawak di Kemboja. 3 individu kini dicari polis dan 2 daripadanya mengaku jadi mangsa sindiket penipuan ini. Lai King Leong, 31 tahun dan Chang Ying Xiong, 25 tahun antara 40 rakyat Sarawak yang kembali 17 Februari lalu. Seorang lagi individu, Muhammad Ghaffar Abdul Jamal, 26 tahun pulang ke Kuching 2 hari sebelum 2 banglo di Siam Reap diserbu polis Kemboja berdasarkan rekod immigration. Sebahagian daripada mangsa juga dikesan pernah ke Kemboja sehingga 17 kali dan menerima gaji menerusi kegiatan berunsur jenayah cyber dan tipu panggilan. Saya juga mengesahkan bahawa sehingga kini daripada kalangan 40 ini, 12 masih belum tampil sama ada membuat laporan polis atau memberi keterangan. Itu yang pertama. Keduanya, cubaan kita untuk mengesan mereka melalui alamat-alamat yang telah dikenal pasti juga tidak menemui mereka di alamat tersebut walaupun kita telah meminta ahli keluarga mereka untuk membawa mereka tampil untuk memberi keterangan tetapi sehingga begini mereka tidak tampillah. Dan saya memohon rakan-rakan media menghebahkan perkara ini melalui media, saya sertakan nama dan kad pengenalannya untuk mereka hadir paling mudah sekali di mana-mana balai polis yang berhampiran dan menerangkan bahawa untuk tujuan siasatan bagi kes ini. Sehingga kini 24 orang telah membuat laporan polis, 26 orang telah memberi keterangan dan 2 daripada 3 suspek yang direman sebelum ini dibebaskan dengan jaminan polis.